pula tu. Ya Allah, makan bersepah macam budak kecil. Misalkan aku je lah. Eh, kalau macam ni kan, aku hantar rumah orang tua daripada dulu lagi lah. Senang sikit. Okey, tak apa. Tak apa, Mak. Biar orang ajar, eh. Macam mana nak makan elok-elok. Macam ni tau, Mak. Buka mulut. Buka. Macam tu. Buka lagi. Buka lagi, Mak. Tak baik sampai sini. Buka telan, Mak. Telan. Mak, apa ni? Kan? Ni bazir ni, Mak. Buka, buka. Punya, punya, punya. Punya.